Bahagian kargo Malaysia Airlines Berhad, MAB Kargo Senior Berhad Mas Kargo bersedia untuk meneroka pasaran halal global bernilai $2 trilion setahun. Ini berikutan keupayaan pengendalian penghantaran halalnya telah menerima persijilan halal Malaysia yang dikeluarkan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Ketua Pegawai Eksekutifnya Ibrahim Muhammad Salid dalam kenyataan hari ini menjelaskan Mas Kargo kemungkinan besar adalah pengendali terminal kargo yang pertama di dunia diklasifikasikan sebagai pengendali kargo halal. Bersama JAKIM, semua proses dikaji semula dan dipinda untuk memenuhi keperluan ketat dalam mengekalkan integriti halal selain menambah kemudahan tambahan untuk memenuhi keperluan mengekalkan pengasingan dan pemisahan antara penghantaran halal dan bukan halal. Susulan persijilan terbabit, Mas Kargo telah menghantar makanan beku sebanyak 720 kg ke Jepun di bawah perkhidmatan logistik halalnya melalui penerbangan MH08. Persijilan halal menjadikan mengeksport produk ke pasaran Islam lebih mudah.